Lumayan. Ada. Eish. Oh. Gila, galak, ngeri. Mancan racing. Mual? Gagal. Anjir, sono keling mantap. Gado, lur. Anjir, hejo. Haji Kohar pokoknya nama. Ah, amis euy, mantap. Gemoy. Aki-aki, teka bita ini lihat dong. Kabita ya. Teh. Amis oge ya. Iya dong. Gem. JF snorkeling ya. Wajimi, wajimi. Amis nih. Amis nih. Ogut, ogut. Ogut, ogut mana nih? Payoga, payoga. Pak ogut. Alah, itu lihat dong. Hijau, aduh. Angkatnya. Angkat aja segitu doang. Wih. Lumayan pokoknya nama euy. Sip. Bro. Hijau, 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 hijau. Mantap sono keling bancet racing meter. Mau gagal. Gila. Haji Kohar lagi mau gimana nih? Haji Kohar gila. Aduh. Gua yang lempar. Aduh. Nyambarnya ke si Kohar. Kohar, Kohar. Wah, apa nih biru nih? Biru sekarang ya. Cau, guys. Cau, pengaruh. Agak gede nih, bro. Mantap. Anjir, ngeri. Ngeri bet. Ngeri banget ya. Ngeri. Wih, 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 wih. Galak bet. Galak bet. Wih, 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 wih. Galak bet. Wajimi gimana ini? Hayo atuh rip. Good ye yeah, kadar ye yeah, ye yeah. Haji Mamat. Moal gagal deui wae. Sono keling kaskeun. Wih. Mayan eta mah euy. Aduh. Aing mah. Bener toman ban teh euh meujeuh meujeuh meujeuh. Ya Haji Aclek dapat juga, guys. Anjing kampal. Kampal juga ikan ini. WSF anjing. Kampal pakai. Mantap, goreng garing. Mantap, bancet racing mah gagal. Pokoknya mah. Akhirnya. Wah, wah, oi, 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 kalem, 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 lur. Kalem, lur, lur. Halo. Kelak.